Okey, Pak. Okey. Maju. Maju dah. Maju. Laju, laju. Laju, siapa laju? Laju, kejap, kejap, Faisal, kejap, Faisal, kejap. Kejap, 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 kejap. Cepat, cepat, kejap, kejap. Kejap. Wah. Pegang tali. Pegang tali, pegang tali. Pegang tali je. Lepas kaki. Satu akan salah, salah. Ah, okey. Dua tangan lepas, kaki lepas. Lepas kaki. Stop, stop, kejap, kejap. Belum, belum lagi, belum, belum sampai level dia. Eh, yang free ya? Ja. Free. Lapan, lapan kali. Eh, mana ni? Lapan. Oh, tak. Tak. Lapan. Korang siap diberi. Korang bagi full gitu terus. Astaga, bagi. Kita bagi. Ah, dinding, dinding. Apa mana yang selesai ni? Cik, cik, cik. Aku dekat. Cik, cik, cik.